Minggu lepas dalam Juara Memasak. Tugas kami sebagai juri adalah untuk menentukan siapakah yang paling layak untuk ke peringkat akhir. Peserta yang tersingkir, beliau ialah Khalid. Malam ini, Cabaran pada minggu ini ialah Tapi macam mana nak buat ni, saya pun dah lost. Kali pula ada benda yang silap. Tadi gini kau buat kuih baulu sudahlah. ramai orang gemar makan pencuci mulut. Namun tidak ramai tukang masak yang mampu menghasilkan pencuci mulut yang benar-benar sedap. Malam ini, para peserta akan diuji mencipta satu hidangan pencuci mulut. Untuk bantu kami membuat penilaian nanti, kami telah menjemput salah seorang chef pastry terkenal di Singapura. Chef Zan. Pada pendapat Chef Zan, mengapakah pencuci mulut tu memainkan peranan yang cukup penting sekali dalam sesebuah menu? Kalau untuk Kak Zan, kalau makan tu mestilah pertama mesti ada pembuka selera. Lepas tu makan utama dan paling akhir untuk habiskan semua mestilah pencuci mulut tu mestilah penampilan dia yang cantik dan sedap semualah. Jadi itulah kita penutup semuanya. Dia ibarat melengkapkan satu pengalaman makan tu lah. Ya. Jadi hiasan tu warna yang perlu sedap. Jadi kita selalu pulang atau ingat selalu akhirnya iaitu pencuci mulut. Kalau macam itu, apakah cabaran yang ingin Chef Zan berikan kepada para peserta kita? Kebetulan Kak Zan ada gambar ni. Lihat. Nampak ni? Nampak mencabar sekali ya? Memang mencabar. Cabarannya ini yang susah ialah kek ini harus berdiri tegak. Strukturnya. Kalau mereka buat salah sikit, kek yang di bahagian atas tu akan tumbang. Bolehkah mereka lakukan? Macam mana kita lihatlah nanti. Selamat datang para peserta. Anda semua merupakan top 5 ataupun 5 peserta terbaik peringkat separuh akhir Juara Memasak Senior versus Junior. Kita dah sampai semi-final. Macam Saya di peringkat separuh akhir ni memang tak dijangka. Reaching top 5 saya dah bersyukur. Really very happy to be here. Saya bangga dengan diri saya. Saya betul-betul terkejut yang saya dapat masuk ke semi-final. So I'm quite happy lah so far. Untuk tema pada minggu ini, anda tidak akan membuat hidangan pembuka selera ataupun hidangan utama untuk para juri kita. Tetapi anda harus membuatkan pencuci mulut ataupun dinamakan dessert. Saya doa-doalah kalau tradisional punya kuih tu okeylah. Tapi kalau kek ni saya memang zero knowledge about kek. Anda semua pernah buat dessert atau ada pengalaman? tak sangat lah, Chef. Tak sangat. Epok-epok kuih Melayu sikit-sikit adalah. Ada juga. Jarang-jarang. Last saya buat 8-9 tahun. 8-9 tahun dulu. Oh, at least ada pengalaman lah. Pada minggu ini, kami telah berjemput seorang chef undangan untuk pusingan ini. Beliau merupakan jurulatih membuat pastry untuk Baking Academy studionya sendiri. Dan beliau juga
pernah menerbit buku resepi untuk membuat kek dan juga beraneka kuih. Kita memberikan tepukan untuk Chef Zan. Selamat datang Chef Zan. Terima kasih kerana telah menjemput saya di peringkat ini. Ya. Dan yang lain-lain semua, peserta kita, anda sudah bersediakah? Sudah. Saya lihat muka-muka mereka semua ni ada macam stres sikit. Bolehkah saya lihat muka yang macam gembira, yang tak sabar macam gitu? Diorang nampak Chef Zan. Aha. Lepas tu dia stres. Tidak apa, kita di sini semua, lagi-lagi Kak Zan sini akan membimbing anda untuk cabaran seterusnya. Dan pada hari ini, Chef Zan tidak datang dengan tangan kosong saja ya. Cabaran pada minggu ini ialah Wedding cake. Troli tu tengah berat kan. Habis tiba-tiba kat tengah tu prop kek. Terus macam banyak-banyak dessert, banyak-banyak apa-apa baking kan. Kek, tu tiap kek tak apa. Atas bawah sama saiz tapi kat tengah tiba-tiba ada flower. Saya memang zero knowledge about cake. Pernah buat tapi macam selalunya tak menjadi. Saya rasa takut sebab saya pun tak pernah buat kek. Apa yang saya buat dalam pastry, dalam bidang pastry ni is eclair, profitable ni semua, cream puff. Tu je lah saya buat, tapi on the cake side saya tak pernah buat. Safwan, beri pandangan anda pada ciptaan Chef Zan. Ini dia punya colour nampak cantik, Kak Zan. Dan kek je lah. Tapi macam mana nak buat ni, saya pun dah lost lah. Jangan macam gitu. Jangan mengaku kalah sebelum pergi berperang ya. Okey? Siti? Cantik, dia lift up kita punya mood. 1 poin. 1 poin. 1 poin sudah dapat. Okey, Luqman. Saya suka dia punya dia ada macam taman bunga kat tengah-tengah ada kek. So tengah fikir apa tu semua kat dalam. Kalau kita tengok kek yang cantik macam gini, dia punya rasa pun mestilah sedap kan? Tengok dia punya layering dia punya piping dia punya colour dia punya setting dia kan. Huhu. Selamat jaya. Okey, jangan khawatir ya, jangan khawatir. Okey, Chef Zan, silakan Chef Zan. Kalau anda lihat ya, ini kek saya namanya is like fault line cake. Keknya ada di bahagian bawah dan juga di bahagian atas. Dikelilingi dengan bunga-bunga kembang-kembang dan semua ini adalah buttercream. Jadi cabaran anda ialah anda mesti membuat bunga dan juga bagaimana kek itu boleh terapung di bahagian atas. Kalau anda bolehlah benda itu berdiri tegak di atas, itulah nombor 1 anda dapat poin yang paling tinggi sekali. ya. Jadi Chef Zan telah pun menerangkan segalanya. Jadi cabaran untuk anda semua pada hari ini ialah untuk mencipta semula kek ini. Baik peserta, saya akan memotong kek ini dan lihat ya, saya akan potong di bahagian bawah, bukan di atas. Kek kalau satu tier ada atas ada happy birthday ke apa, okeylah masih sempoi sikit. Ini 2 tier tengah macam Botanic Gardens gitu kan. Macam mana benda ni berdiri macam gitu? Is it benda tu tengah-tengah dia ada benda ataupun benda tu memang hanging, you know? Then start to overthinking already lah. Cuba bayangkan kek tengah tu ada flower. So macam mana tu kau rasa nak ada bunga pipe dia punya layering dia punya sapu icing dia punya structure dalam kek tu. Macam So quite nervous lah, quite scared. Yeah. Selain pada itu, kami juga akan menguji daya rasa anda. Anda semua harus meneka bahan yang di dalam komponen kek ini. Jadi cabaran pertama untuk anda semua ialah sesiapa yang dapat meneka dan mendapat jawapan yang paling banyak, andalah yang akan diberi peluang untuk bersama dengan Chef Zan dan bertanya kepadanya 3 soalan. Bagaimana caranya untuk mencipta semula kek ini? Mari ke hadapan dan rasakan ciptaan Chef Zan. Okey. Bila kita disuruh rasa kek tu, bagi saya kan, saya cuma bau kacang. Macam susah sikit lah nak rasa
apa bahan-bahan dalam kek tu. Macam tengah je pun saya rasa macam rasa peanut butter, tapi ada macam crunch sikit lah, tapi tak tahu apa dalam tu. I think there's something else to it. Tapi macam sebab the flavor is very mild, very mellow. Yelah, nak pinpoint the certain exact notes or hints of flavor tu memang bila challenging lah. Bila saya rasa tu kek, apa yang saya dapat tu dia punya feeling lah. Something crispy lah. Dia some sort of a cornflake tapi dia bukan cornflake. Oh, ini kalau coklat ni pistachio ke kan? Ni macam kenal dia ni benda. Oh, ni kita tahu. Tapi jangan bilang orang Ini satu ingredient saya tak akan lupa ni. Pasal bila saya pergi pressure test sebelum ni, saya kena buat benda tu. Jadi saya teramat ingat sekali benda tu, iaitu kunafa. Peserta yang menyenaraikan bahan betul yang terbanyak akan mendapat masa bersama Chef Zan untuk bertanyakan 3 soalan yang dapat membantunya membuat kek nanti. Kesemuanya terdapat 22 bahan untuk membuat kek tersebut. Jadi alhamdulillah saya dapat banyak juga yang bahan-bahan dekat dalam. Yang lain dapat sikit tu pasal orang lemah je. Lokman berjaya memberikan senarai bahan yang terbanyak, 15 daripada 22 yang ada. Oh, jadi you actually tanya Kak Zan dengan foundation ni ya. Jadi kek anda tu mesti dibelah kan. Jadi ada kek yang ekstra tu anda letak di bahagian tengah. Jadi berdiri tegak di bahagian dawal. Oh, masa yang diberikan dengan Chef Zan tu amat bermakna bagi orang yang tak suka dessert sangat, yang tak suka makan kek sangat. Jadi bagi saya macam satu perkara yang macam golden opportunity lah. Soalan-soalan yang cuba mas, soalan-soalan yang bagus. Syabas, teruskan aja lah. Okey? Terima kasih. Nampaknya semua sudah pun bersedia untuk bertarung dalam peringkat separuh akhir kita. Tapi sebelum kita bermula, saya ada satu lagi pengumuman. Tapi sebelum kita bermula, saya ada satu lagi pengumuman. Di tangan saya sekarang adalah piala juara memasak senior versus junior musim ke-7. Salah satu daripada anda bakal memenangi piala ini dan juga wang tunai $25,000. Dan kini, saya ingin memberi peluang kepada anda semua untuk menyentuh piala yang bakal anda menangi. Dipersilakan. Uish, berat juga Saya ni kesempatan. Nampaknya cuma Siti saja yang tidak ingin menyentuhnya ya. Tapi tidak mengapa, ini bakal memberi semangat kepada anda semua. Betul tak? Betul. Anda mempunyai 3 jam untuk menghasilkan kek anda. Baiklah. Sudahkah anda semua bersedia? Sudah. Dengan kiraan 3, 2, 1, mula! Dalam pusingan separuh akhir ini, peserta akan bertanding untuk menempah tempat di peringkat akhir. Dari 5 yang ada hari ini, hanya seorang peserta dari kumpulan senior dan seorang peserta dari kumpulan junior yang akan dipilih untuk ke peringkat akhir. Dia rasa tengah-tengah ni Nari. Nervous tak tahu, confident tak tahu. Jalan je. Okay, so resipi semua dah diberi. So, case kena betul-betul ikut lah. So, kalau tak ikut kan, it's a bit problematic. Tak ada lebih, tak ada kurang. So, kita nak kena handle with care. Kalau pastry, siapa yang saya tahu definitely semua kena standby dulu. Tak standby, habis. Buat ni pastry dessert dia punya resipi semua nak kena ikut sebab dia salah sukutan je
dia punya lain semua boleh affected. Apa yang saya nak buat ni, saya nak kumpulkan dia punya bahan-bahan dulu. Last baru saya akan buat dia punya mixture. Semua bahan-bahan semua diorang dah sukat. Jadi kita kena betul-betul fokus sebab kita takkan ada extra. Dan sekarang saya nak siapkan bahan-bahan untuk buat dia punya sponge cake. So tak boleh buat any kesilapan. Setiap peserta sedar betapa pentingnya untuk mereka mengikut arahan bagi resepi yang diberikan dengan teliti. Bahan yang diberi cukup untuk membuat satu kek sahaja. Tiada ruang untuk kesilapan dan tiada masa untuk percubaan yang kedua. Rahayu, bagaimana persiapan semua? Alhamdulillah. On par sekarang for the sponge cake ya. Jadi sekarang buatnya apa itu sekarang? Saya tengah pukul putih telur tu dengan gula sama Ya. kek tata. Saya akan campurkan tepung ni ke sini. Baik, teruskan. Betul. Ada buat semua yang betul. Ya. Lukman, bagaimana dengan ini semua? Ini apa? Bahan apa itu? Meringue untuk saya ni meringue. Cream of tartar dengan saya punya custard sugar. Okey. Okay, bila first kita nak buat kek tu semua, saya dah on the ball lah. Macam mana nak buat dia punya proses, how to buat meringue dia punya sponge cake and all. Jadi buat meringue baru dicampur ni dulu. Yes, nanti saya akan full into it. This semi-final I'm a bit different because orang buat kek, orang stres tapi saya malah saya distress. Saya macam tak stres, saya lagi happy. This is the part 1 of the cake. Now we're going to sukat for the meringue. So it's egg white 190, half a teaspoon cream of tartar. Kita will add sugar, sikit demi sikit lah. Jadi dia boleh larut dalam the egg white ni. Safwan, Yes. bagaimana semua? So far, I buat dia punya sponge cake dulu. Ya, So, I betul. nak bake dulu, I nak kasih dia cool down dulu. So now I belum start apa-apa, I just consolidate all the items dulu baru dan satu kali I buat. Kalau Safwan tengok di keliling semua ni, semua dah on mixer mereka. Betul. Jadi jangan ketinggalan ya. Tapi yang betul, cara-caranya. Tapi kita mesti teliti dengan waktu-waktunya juga. Ya? Instruction is to do nampak from the recipe dia macam all in one, but as far as I know, whisk the egg first and then dah macam almost halfway there, then you add on the sugar and the cream of tartar lah. Not yet. Apa bang? Cakap seorang-seorang ke menyanyi ke? Dia Atau selalu berbual dengan mesin? dia selalunya kalau masak kena nyoba sendiri lah. Jadi ceritanya sekarang ni masih bernyanyi, kita masih berbual, bercakap dengan semua barang-barang ni lah. Betul. Okey, begitu caranya. Jadi make sure lah semua barang-barang tengah anda jadi ya. InsyaAllah. Dia semua dah siap lah, tinggal semuanya meringue saja. Yes tu. Meringue Ini memang kita pertama follow. kali yang membuat kerja ni? Pernah juga? Pernah, tapi tu dah lama lah. Design is not my forte. Tapi orang kata kalau tak tahu bikin, kita boleh buat sambil bikin, buat sambil boleh lah. Dah semi-finals kan. So, apa-apa diorang bagi, kita just try our best to do it well lah. Wah. Kak Zan tengok tak nak pegang piala, tak nak yang itu, tak nak yang ini. Tapi dia dulu yang habis. Tengok Saya letak dulu ya. Maaf orang sana, ini sponge cake. Zan, jangan ketuk-ketuk. Kalau anda ketuk-ketuk, sponge cake anda akan jatuh dan dia akan jelepeh sangat ya. Siti peserta pertama yang mula membakar kek sponge-nya. Okay. Slightly, I think I'll put it at about 20 minutes. Syazan, boleh tak kongsi dengan kami apakah perkara-perkara penting yang perlu diberikan perhatian oleh para peserta kita untuk menyiapkan pencuci mulut? Kalau Kak Zan lihat rata-rata kita punya kontestan ni, mereka tu agak ragu-ragu yang membuat kek-kek ni semua. Okey, sponge cake lagi-lagi. Chef Zan, apa yang akan membuatkan dia punya sponge cake tu terbantut? Atau dia tak rise lah macam itu, tak fluffy?
sponge cake ni kalau you overfold terlampau banyak sangat kacau, angin pun keluar. Dia macam biasa, tapi kalau kita masukkan dalam oven, kita keluarkan hancur berderai. Itu kek jadi apam. Kek jadi apam? Ya, jadi apam. Tak boleh tu. Hari ni saya tak nak makan apam. Kalau kek tak menjadi, tetapi dia punya buttercream menjadi, boleh tak dia punya markah tu boleh suplemen? Sesuaikan dengan semua tahu. Jadi penampilan itu adalah pertama. Wow, macam orang lah handsome, cantik. Kek tu wow. Jadi barulah kita ingin rasa. Begitu kan? Kedua adalah cita rasa kek-kek. Tu barulah kedua. Okey, bagus. Boleh. Sementara kek dibakar dalam ketuhar, peserta bergegas menyediakan buttercream dan inti kek mereka. Walaupun mereka diberi resepi untuk diikut, kesilapan tetap berlaku. I put in the butter too early. Too early. Kali pula ada benda yang silap. So macam alamak. Pagi gini kau buat kuih baulu sudahlah. Dia punya telur tu dia dah masak sikit tapi dia belum jadi mereng. Habis aku dah letak butter dalam. Macam mana nak jadi buttercream? Arahan yang diberi pada kami tu memang step by step. Tapi dah tahu saya punya naturally, kalau dah ada pressure, ada je. Lupa itulah, lupa inilah. Saya terlupa nak masukkan my corn flour inside my cake mix. Harap-harap tak ada apa-apa lah yang terjadi. Okay, saya rasa saya makin menjahanamkan kek saya. Salah satu masalah yang saya kena is bila saya tengah buat dia punya buttercream lah. Aku dah tak jadi, Aman. Sebab kita nak kena whisk dia punya telur tu, dia punya egg white. Dan bila saya tengok asal saya punya egg white dah macam French scrambled egg saya pun dah takut. Saya pun tak tahu apa jadi, tapi dia dah macam ini sangat. At that point of time bila saya dah tengok tu, saya punya motivation dah a bit down lah. Kak Zan pula datang. Jadi macam mana? Boleh kita save tak ni macam ni? Apa silapnya di sini ni? Saya pun tanya dia apa remedy for this egg white lah. Dan dia cakap just ikut dia punya recipe sebab recipe dia tak salah. So I just continue on with the recipe dan finally dapat dia punya texture yang saya nak. Okey. Macam mana, abang? Saya tengok dia punya... Jadi ke tak jadi? Jadi. Senyum abang ni, itu senyum yang kita mahu sekarang ya. Para peserta semua, anda semua hanya mempunyai 45 minit lagi. Peserta-peserta, tinggal 15 minit lagi ya. Jangan putus asa. Lawan sampai saat yang terakhir. Kemungkinan ini adalah saat-saat anda yang terakhir di dalam dapur juara memasak ya. Jadi buat yang terbaik. Okey, sekarang ni problem ni kena bikin dengan bunga sebab saya tak pernah bikin bunga. Honestly dengan kesilapan saya tu kan, saya betul-betul rasa macam nak balik je, just whatever lah. My leg to the finance can just kirim salam lah. Tapi chef kata tak apa, jangan putus asa. You might never know, it can still work. So Rayu, bagaimana ni kirakan kek anda ni? Rustic lah. Saya tukar nama. Sebab buruk sangat. Tak licin macam kek Chef Zan. Chef Zan punya kek tu kan, dah lah cantik kan. Lepas tu nak kena ada fault line yang hanging-hanging tu kan. Yang pertama kirakan dah bagus ni. Dah bagus ni. Dalam hati saya ni, okeylah. Sedap atau tidak pun, kek tu akan siap di atas meja saya. Macam bunga raya kena lanyak. Towards the end part kan, bila part nak coat dengan kek tu semua, tu kelemahan saya pasal tangan saya ni panas. Jadi buttercream tu bila saya pipe dah start cair dah. Bunga yang kat sini cantik, tapi yang kat sini tengok terlepek. Oh, biasalah. Kan di dalam taman tu takkan semua bunga dia lawa-lawa, betul tak? Macam kita pun bunga tak lawa, orang suka juga, betul tak? Kalau kat rumah pun buat benda tu, it is never perfect. Macam dah biasa buat kek je. Saya selalu Dia buat action kek ni, main-main ini je. kira kan Saya buat kek main-main je kat rumah. ni nampaknya jangan nampak okey lah, belum lagi kan. Satu tu kat atas tu. Itulah lagi satu. Okey, boleh. Buat yang terbaik ya. Thank you. Thank you. Saya punya kek ni
ada dua masalah. Satu, saya punya sponge tu, mungkin saya punya potong tu ada sengit sikit. Yang lain satu, dia punya kayu tu, saya pakai 4 kayu. 2 kayu pendek, 2 kayu panjang. Walaupun kek saya dah sengit, saya nak buat kek saya sengit yang paling kuat lah. Percayakan dengan diri sendiri. Jangan fikir semua. You fokuskan apa yang patut buat hari ini. And attention to detail. Apa yang boleh dicantikkan, cantikkan. Para peserta separuh akhir juara memasak senior versus junior. Anda mempunyai 10 minit lagi. Udah ini dia 10 minit. Aduh. Tengah fikir apa yang nak buat. Ya, para peserta, tinggal 5 minit lagi ya. Pastikan elemen-elemen ada di dalam kek anda. Kerana setiap elemen ada markahnya, faham? Yes, sir. Okay. I think I just put dust on the flower also. Yeah. Tak ada macam gitu. Sikit dah sikit dah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, berhenti! Hai! Perasaan saya happy lah sebab saya dapat execute the whole cake. Kek cantik. Sengit sikit, tak apa. Hidup tak semestinya selalu lurus. Ada selok-belok dia juga. Bila saya tengok lama-lama kan, dah macam kek burger. Kira tak lawa lah, but kira not as bad lah kan. I hope the taste really ikut dengan apa Kak Zan punya kek punya rasa. Para peserta semua, tahniah. Sudah tentunya ia merupakan 3 jam yang amat sukar untuk anda semua. Saya kagum dengan cubaan anda semua untuk meniru ataupun mencipta semula kek yang telah diberikan oleh Chef Zan. Chef Zan, bagaimana dengan persembahan mereka? Kak Zan agak bangga ya kerana semua peserta-peserta pada hari ini tidak pernah membuat kek. Tapi hasil produknya mengagumkan untuk Kak Zan walaupun ini pertama kali anda buat. Syabas. Syabas semua. Baiklah. Untuk kriteria penilaian juri kita pada hari ini, kek anda semua sudah tentunya akan dinilaikan berdasarkan rasa, rupa dan juga ketepatan mencipta semula kek yang telah diberikan oleh Chef Zan. Sudah bersedia? Rahayu, dipersilakan. Baik, Rahayu. Saya. Mungkin perkara pertama yang mungkin semua dapat perasan ialah warna kek anda. Ya, saya. Mengapakah warnanya berbeza dengan apa yang telah diberikan? Entah, mungkin saya rasa saya macam lupa something ke, tapi saya pun tak tahulah nak nangis ke nak ketawa tengok kek saya ni. Kalau saya rasa kalau dah minus the flower, dah macam apa tu, SpongeBob Krusty Krab punya burger. Saya rasa minta-minta lah dia sedap. Yelah, mudah-mudahan. Pasal dia punya rupa dah memang out. Okey, ya. Okay. Sudahkah kita bersedia untuk rasa? Ya, boleh. Okay, Rahayu, boleh Rahayu? Boleh. Okey, persilakan. Chef Zan, nampaknya anda telah mengambil lebih daripada 1 suap ya. Jadi Jangan lihat rupa. Betul. Tengok tu Chef Bob dah angguk-angguk. Memang sedap. Kak Zan rasa dengan dia punya pistachio paste-nya, inti dan juga ada rangup dari bahan kenafenya. Sponge dia seperti saya makan chiffon, pandan chiffon. Very bouncy. Kadang-kadang kan kita makan kek, dia macam muak jelak tau. Tapi ni dia pelemak tak ketara. So dia macam nampak macam macam ini. Siapa lepas makan dia macam
Kan? Betul kan? Saya nak minta maaf kerana saya ketawakan kek awak tadi. Tak apa, it's okay. Sebab kek awak ni memang sedap. Okey. Walau rupanya tidak berapa cantik, tetapi rasanya memang sedap. Syabas Raya. Lepas judge tengok kek saya tu, memanglah rupa dia tak ada. Tapi alhamdulillah, bagi saya taste is king. Baiklah, peserta seterusnya, peserta junior kita, Ahmad sudah bersedia? Yes. Dipersilakan. Alright. Ahmad, Yes. saya difahamkan bahawa anda mengalami sedikit masalah pada permulaan proses membuat kek ini. Mungkin boleh terangkan kepada kami? Masalah pertama ialah untuk membuat Swiss meringue buttercream. Jadi saya terawal letak butter. So dari situ saya macam panik sikit. Tapi Syazan kata tak apa, awak relax. I just think of another recipe for buttercream lah. Dan apa yang bahan saya yang ada tu, billion, saya just buat yang buttercream tu lah. Syazan, adakah anda rasa anda dapat save Ahmad on time tadi? Ya, saya mengaku dan saya juga sangat-sangat bangga dengan Ahmad kerana tidak mengaku kalah. Terima kasih, Chef. Chef Bob dan juga Chef Iskandar, dari segi rupa kek ini, adakah anda berdua berpuas hati? Memandangkan Ahmad ni bukan pastry chef, nampak elok je. Nampak dia rapi lah. Untuk saya, yang paling penting ialah kek itu mestilah lembut kerana ia sponge cake, bukannya dasar butter cake. Buttercream anda cuma itu lain sikit tapi memuaskan. Chef Iskandar bagaimana? In terms of flavour, dalam segi rasa, semuanya lengkap lah. Cuma kalau ada lebih sikit buttercream yang kat luar tu, will be more moisture lah. Dalam segi rupa, okey. Dia dapat cover up mana yang tak cukup. Di buttercream tu dan tak dapatkan dia punya meringue buttercream tu, jadi dia kekurangan lemak dia. So this is a good effort lah, very good effort. Syabas Ahmad. Semoga berjaya. Terima kasih. Syabas. Walaupun ada hiccup, still manage to present a cake yang tak nampak same replica, but kira grade B lah. Peserta seterusnya Safwan, peserta junior. Sudahkah anda bersedia? Sudah. Dipersilakan. Safwan, mungkin anda boleh terangkan kepada kami ada masalah yang anda telah lalui ataupun tidak? Yang pertama, bila saya masak, buttercream saya tu dah macam jadi scrambled egg. So dari sana, I a bit down lah. Dan Kak Zan datang, dia cakap just follow dia punya recipe sebab recipe dia tak salah. Then the second masalah is, saya tengok semua peserta dah habis dulu, hanya saya yang last lah untuk habis. So that one give me like anxiety lah. Saya bangga sangat dengan dia. Saya kata tak boleh buat, tak boleh habis, rasa kecundang, macam tu sedih ya. Tapi hasil produknya ada di meja sini. Jadi syabas, okey? So Safwan, ni pertama kali saya nampak awak di dalam dapur, dia kucang-kacir sedikit. Tapi perjumpaan yang baiklah. Boleh dengar rasa crunchy. Dia lagi garing. Look at that. Memang bertepukan semua. Look at that layer. Sebab tu kadang kita mesti potong kek dulu, lihat bahagian dalamnya. Betul. Ya? Okey, boleh Kak Zan, makan-makan. Setakat ni dari segi layering di dalam kek tu, nampaknya anda dapat memuaskan hati para juri kita. Tapi dari segi rasa, mari kita dengarkan komen-komen para juri kita. Sebagai dari presentasi, memanglah kita dah tadi cakap ya. Mungkin kek tu ada sikit macam tumbang. Tapi kalau kita potong, memang Kak Zan nampak ada dia punya isi dia kunafa yang banyak. Buttercreamnya betul sedap. Boleh rasa asinnya semua dan lembut, cantik. Dia buttercream dengan dia punya filling tu, rasa dia boleh tahan. Kerana saya personally, saya suka kek yang banyak dia punya inti dia. Kalau ada kek unde-unde ke atau layered kek ke, saya suka yang dia punya inti-inti dia. Yang secondary ialah sponge lah. Tapi kalau sponge dia dah kira perfect kirakan ni dah pukul habis lah. Dan juga Chef Zan, dia ada rasa kemasinan sedikit. Itu yang saya suka, menarik dalam saya punya taste bud ni. Itu kasih plus point lagi. Dia letak lagi sedikit, rasa tak sedap agaknya, dia letak lebih garam sedikit. Ya, itu dah plus point already. Ikut cita rasa sendiri. Baiklah Safwan, terima kasih.
Okay, bila saya dah dapat betulkan meringue saya punya confident tu macam ada naik sikit lah. Ada fly sikit lah, tapi tak fly sangat. Luqman, sudahkah anda bersedia? Sudah. Baiklah, dipersilakan. Luqman, kek anda juga merupakan salah satu kek yang juga nampaknya dari segi rupanya ada macam sengit sikit. Kenapa agaknya? Mungkin saya punya wooden tu saya tak balance it out. Tapi dari segi komponen-komponen yang lain, adakah anda berpuas hati dengan apa yang telah anda sajikan kepada kami? Alhamdulillah untuk episod ni I really enjoy myself lah. Jadi menang atau kalah ini merupakan satu momen yang bahagia untuk anda? Yes. Betul, saya betul-betul agree dengan apa Luqman cakap. Cumanya hasil produk anda itu ada sedikit lag lah. Itu saja ya. Walau bagaimanapun ada rongak-rongak sikit. Nanti kalau awak boleh refinekan lagi, latih lagi, mungkin anda boleh bukakan kedai kek. Boleh, insyaAllah. Okey. So okey, sekarang kita rasa pula. Yap. Luqman, boleh kongsi dengan kita dari segi proses membuat kek ni, bahagian mana yang paling menyusahkan untuk anda? Actually towards ujung stage of cake lah. Saya potong straight, nanti tiba-tiba sengit. Lepas tu nak piping dia tu orang senang je kan, pusing-pusing nanti dah nampak cantik. Tapi saya pusing-pusing, krim saya makin sikit. Tu saya iran sikit lah tu. Okey. Mungkin kali ini dari segi rasa kita tanyakan chef-chef kita yang lain dahulu. Ya, rasa dia complete. Tapi dia kek tu, saya rasa dia bukan sponge cake, dia lebih daripada saya rasa lady finger macam gitu. Yang dibuatkan di tiramisu. Lagi sikit jadi biskoti lah. Lagi sikit lah. Pada pendapat saya, Luqman, walaupun dia punya shape tu tak berapa cantik, rasanya agak-agak dalam 90% tepat. Kak Zan rasa kek anda tu memanglah sebagai mana Chef Bob cakap, memang kek tu dense. Dia tak ada angin, there's no air inside. Tapi dengan segi yang lain, apa semua yang kita perlukan, semua ada di sana. Iaitu layering of the cake, buttercream punya, bunga-bunga dan hiasan semuanya ada di sana. Jadi sekarang juga anda mesti senyum. Tadi senyum all the way kan, jadi teruskan dengan senyuman anda. Okey, lepas. Sabar Luqman. Dari segi bahan dengan rasa, saya amat happy dengan apa saya telah lakukan lah. Cuma sponge cake saya tu ada sikit meh lah. Baiklah, untuk peserta terakhir kita pada malam ini, did we save the best for last? We shall find out. Siti, dipersilakan. Wow. Siti, saya perhatikan anda dari permulaan proses membuat kek ini hingga ke momen terakhir tu anda sentiasa cool, relax. Adakah anda berpuas hati dengan persembahan anda? So far, Alhamdulillah, hari ini is a happy day. Kak Zan tahu rahasianya dia. Apa dia? Jangan pegang piala tadi. Saya tengok bunga-bunga yang anda pipekan ni kan, menarik dan bermacam-macam warna. Bunga anda nampak lagi neat, lagi sempurna. Tahniah. Ya, ini saya rasa di antara semua peserta, kek anda Siti yang paling tegap dan lengkap lah. Mirip-mirip kalau di tepi dengan kek Chef Zan tadi saya tak tahu mana satu Chef Zan ni, mana satu Siti punya. So, itu ada sisi yang bagus lah. Syabas. Baik, boleh kita rasa keknya? Ada tak masalah? Walaupun anda nampak kelihatan cool dan sebagainya, ada tak masalah yang anda lalui? So far, Alhamdulillah, tak ada apa-apa. Just follow the instructions and the recipes. Okey. Yeah. Memang pertama kali Kak Zan lihat kek itu memang wow. Hiasan anda tu perfect. Okey, macam replika Kak Zan punya kek. Maaf cakap, tetapi bila Kak Zan rasa kek anda tu, Kak Zan tak dapat yang macam yang Kak Zan inginkan. The kunafa tu macam kurang. Dia punya crunchy dia ada tapi tak cukup. Saya mencari lagi. Kira-kira kalau nampak corak dia, kek awak bantai yang lain lah. Tapi rasa dia, walaupun dia layered kek tapi saya rasa satu dimensi je. Nampaknya Chef Iskandar masih ingin mencuba lagi. Yep. Saya tak puas hati lah. Sebab kek dia almost perfect.
saya nak kasih lagi satu chance lagi, saya nak makan lagi. Bukan saya lapar. Makan lagi, chef. Cuma kek ni nampak macam perfect tapi kenapa ada yang kekurangan rasanya tu? Saya tak puas hati. Saya nak makan lagi. Saya rasa ada kekurangannya dalam kunafinya juga. Dia kenyal. There's no crunchiness in your itu. Mungkin cepat sangat. Baik, para juri kita, ini peserta terakhir kita pada hari ini. Boleh beliau kembali ke tempatnya? Boleh. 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 Terima kasih. Saya happy sebab the colours came out. Cuma, yalah, I've never done this kind of flavours. So, saya macam excited tau. Macam, bestnya, you know, like, macam the energy is different. So, very happy. Sekarang, ketiga-tiga juri kita akan mengambil masa untuk berunding dan menilai kek-kek anda semua. Dan sebentar saja lagi, mereka akan memberi saya keputusan. Kita akan ketahui siapakah di antara anda yang akan mara ke peringkat akhir. Inilah masa yang dinanti-nantikan. Keputusan kini berada di tangan saya. Siti, kek anda rupanya memuaskan hati kesemua para juri kita. Namun, dari segi rasa, mungkin tidak begitu tercapai. Rahayu, rasa kek anda pula cukup memuaskan hati semua. Tetapi dari segi rupanya pula, ada kekurangan. Para peserta junior kita, markah yang anda dapat cukup dekat sekali. Hanya dipisahkan dengan satu mata sahaja. Saya akan umumkan dua nama yang akan mara ke peringkat akhir juara memasak. Peserta ataupun finalis kita yang berjaya ke peringkat akhir, tahniah kami ucapkan kepada Siti dan Safwan. Kepada Rahayu, Luqman dan juga Ahmad, anda telah melalui cabaran ini dengan cukup mantap sekali. Satu percubaan yang cukup baik yang harus dibanggakan. Itu yang penting. For me, Alhamdulillah, saya pun tak sangka saya sampai ke tahap ini. Menang kalah tu bukan cerita, tapi experience yang saya dapat kat sini tu agak amat berharga. Sejujurnya, confirm memang yelah sedihlah dapat ke final, tetapi dah sakit siap. Sabar. Dengan itu, kami minta maaf, Rahayu, Luqman dan juga Ahmad. Perjalanan anda di juara memasak berakhir di sini. Dan inilah dia dua finalis kita. Syabas, sekali lagi saya ucapkan. Siti, bagaimana perasaannya sekarang? Overwhelming. Tak boleh cakap apa-apa. Tak tahu apa nak cakap. Safwan, anda kelihatan terkejut nampaknya. So, saya tak sangka yang saya boleh dapat ke final. Dapat ke final ni saya ada rasa happy sikit lah. Dan sekali lagi, inilah dia dua finalis juara memasak senior versus junior. Siti dan juga Safwan. Markah purata yang diperolehi oleh kumpulan senior dan junior untuk pusingan minggu ini ialah seperti berikut. Kedudukan antara pasukan senior dan junior ialah Hats off to the senior lah. Diorang otai masih berbisa. Okay, Wan. Aku tahu Wan, kau ni actually kan, aku tahu kau sebagai individu kau pendiam, kau chill, tapi actually kau bagus. Kau tak tahu yang kau tu actually bagus. 25k bro, tu kau punya tau. Bukan kita punya. Melainkan lah kalau kau nak share lah kan. Tapi itu kau punya. Okay, untuk Siti, ya, walaupun kita
selalu cakap kan, in semi-final is our friendly competition, but I really think that you are the best, and of course fight until the last round. Yeah.